ini kita nak bincangkan sebab tadi kita cakap tentang evidence kan. Saya rasa kita dah nak berakhir dah ni. Kita nak habis dah. Separuh pun separuhnya banyak sekolah dia dah selesai dah. Ada yang tanya saya, kita dah boleh proses ke? Dia kata, cikgu kita data tu. Saya kata boleh lah cikgu, cikgu lah proses boleh dah. Bukan semua data lah. Okay. Kita bukan nak proses semua cikgu. Tengok tendensi kita apa. Cikgu nak tengok apa sekarang ni. Sebab data ni, kita bercakap tentang data. Dia ada beribu-ribu data. Kat sekolah kita cukup lah kan. Ada beribu data. Daripada murid tu, dari segi data belakangnya sampailah data-data apa dia. Data-data prestasi, pentasiran bilik darjah, macam-macam data. Tapi kita nak fokus kat mana? Jangan ambil yang kita rasa ambil data proses tapi tak ada makna. Yeah? Okay. Jadi kita nak bawa ni satu statement yang saya bawa ni tuan-tuan, data yang tepat mendukung keputusan yang tepat. Kalau kita ada data tapi data tak tepat, nanti kita buat keputusan yang salah. Contoh macam ni. Baru ni bila kita analisis dalam satu sekolah, dia tak ada seorang pembelajar tahun 6 dia yang ada dalam TP1, TP2. Okey, dalam data dia tu. Ya, bila saya tengok, it's okay. Tak ada. Tapi bila kita tengok, ada pula subjek yang apa tu, perbandingan dia jelas. Maksudnya apa? Subjek yang ini ada TP1, TP2 dia. Subjek yang ini tak ada. Dan tu adanya tu ramai pula. Saya tengok juga pattern-pattern macam tu. Jadi, kalau data yang macam tu, saya jadi agak-agak syak wasangka lah. Dia kat situ ya. Jadi bila kita tengok balik, kita nak minta maklumat pada tu, punya budak tu pun, membaca pun belum boleh sangat lagi. Dah duduk dalam TP3. Ya, yeah, okey. Jadi dia tak tepat. Nanti kita buat keputusan ni tak tepat dah nanti. Kita tak buat intervensi dah nanti sebab kita kata dah okey dah. Kementerian kata minimum untuk pelajar ni, murid-murid ni, TP2 kan, TP1, TP2, minimum TP3. Kita dah ada dah TP3. Kita tak ada sekarang TP1, TP2 dalam matematik contoh. Nah, jadi bila masuk sekolah menengah nanti itu yang kita nampak, kesannya tu tak apa lagi tuan-tuan kan, dari PSR ni tak ada pentaksiran bilik darjah, nanti dia akan tagging lah pelajar-pelajar kan? Okey, saya balik ambil balik apa yang pernah saya bawa dulu ya, data banyak macam kita tadi dalam SKPM juga cukup banyak data ni ya, tapi kita kena refine, kita kena proses data ni. Ada data yang memang kita tak perlukan buang ya, ada data yang kita nak ambil tu je. Katakan kita nak ambil data yang simple aja dulu. Katakan cikgu lah, dekat awal ni saja nak bawa pendekatan data ni, cikgu jangan bawa yang complicated sangat, nanti terperanjat orang nanti. Okay. Cikgu ambil yang mudah aja dulu datanya. Contohnya apa? Cikgu mungkin boleh bentang dalam mesyuarat nanti, okey, data pattern pencerapan, subjek BM, berapa kali cerap, bahasa Inggeris, berapa kali cerap, tunjuk yang itu aja pun, bisa okey dah. Dia dah okey dah cikgu. Ya, dekat awal kita nak bawa mood. Jangan tunjuk yang macam kita nak tengok apa tu, kita nak tengok trend, kita nak tengok tendensi, kita nak tengok jurang. Boleh buat. Tapi nanti kita rasa takut orang masih belum lagi dapat terima itu sebagai satu kaedah dalam penyelenggaraan atau penyelenggara SKPM G2. So, daripada proses data ini, baru kita dapat guna. Apa pattern pencerapan kita waktu pandemik ini? Kat mana yang kita nampak guru kita dikritikal? Okey, contoh. Contoh kalau kita tengok pula dalam standard 3.1.2 tu, apa yang kritikal dalam program berkaitan dengan program peningkatan profesionalisme guru tu? Ada 4 item tu kan, kat mana? Kita boleh tengok kat situ. Kalau cascading ni boleh kita tengok, tidak menjadikan program yang kita buat tidak menyokongkan nanti, kalau kita tengok, tapi dia jauh sikit lah kat situ. Ya, itu dia panggil kolerasi. Kita kata standard 3.1.2 tu kita dah buat, dah semua dah, markah 95 dah. Kita dah merancang program pembangunan guru dan melaksanakan, dah merekod dan menganalisis dan membuat intervensi. Okey. Tapi kita nak tengok markah pencerapan ni. Cikgu tengok tu kolerit dia macam mana. Ni yang tu okey. Sama juga ni. Ni saya ambil apa yang dikatakan oleh Kalian dan Bellamy ni. Saya suka ambil perkataan ni. Ya. Saya sebenarnya ambil ini sebab saya pernah, saya dulu tuan-tuan, cikgu-cikgu saya rajin, bukan rajin lah, saya minat dengan bila kursus data ni sebab saya tak ada ilmu masa tu. Ini satu kursus yang saya ikuti oleh pihak swasta tau, dia buat di Bangi masa tu. Bayaran dia masa tu RM350, dia buat half day je, daripada pagi sampai ke tengah hari. Dia buat di Bangi dan dia cakap tentang data driven, ya, kursus data driven. Muda lagi, dia punya lecturer sangat muda lagi. Saya juga biasa pergi kursus data daripada anjuran institut apa tu, daripada Intan ya.
selalu saya pergi di Keluang ada banyak kursus berkaitan dengan ni, ataupun pergi di Alustar pun ya, di apa tu, Digitra. Okey, yang saya ambil pada ni, dia kata ada cerita tentang ni lah, data about school ya, nak improve kena ada. Ya macam tadilah kan, yang Nazir buat kutipan tadi kan, kan ada data dia kan kat sekolah kita, apa keadaannya. Misalnya saya pergi sekolah baru ni, dia literate-nya mungkin ada masalah sikit. Sebab apa tu, dia mungkin sekolah lama, dia two-phase, dia tak boleh cover lagi keperluan sekolah tu. Jadi data dalam data-data tu, berapa kali dia trap kat situ ya, apa masalah dia, jadi boleh improve lah kat situ ya. Okey, ini contoh data lah, contoh data yang kita ambil dalam standard 4. Ini lebih profesional lah kat sini ya. Kita boleh tengok gerak kat sini. Ketua bidang boleh bincang tentang ni. Ketua panitia boleh bincang tentang ni. PK1 curriculum boleh bincang tentang ni. Curriculum tengok saja keseluruhan pattern kat sekolah kita. Guru sebagai perancang, dia ambil view besar dulu. Ya, dia ambil view besar. Tak payahlah senaraikan seorang-seorang cikgu. Itu kerja panitia tu. Ya, tapi PK1 boleh tengok. Okey, kat sekolah kita inilah skor yang kita dapat daripada wajaran yang kita ada ni. Bentangkan kat sini. Okey, kemudian dia pergi cascading. Bila dah pergi kat situ, okey, dah pergi pada PK1 tu tadi, dia pergi kat mana? Okey, kat sekolah menengah, pergi ke bidang balik. Baik, tengok. Semua dalam bidang kita ni. Kita ketua bidang sains, matematik. Tengok pattern matematik, sains, fizik, kimia, bio, admat, kita tengok. Okey, tengok pula pattern. Okey, ini yang boleh kita bincang dalam mesyuarat panitia kita. Ya? Sebab kita tengok, saya sebenarnya kesempatan jugalah bila mesyuarat panitia daerah, mulai tahun ni saya dah collect lah. Saya dah collect lah, saya kata saya nak minit mesyuarat panitia daerah. Sebab panitia daerah ni saya rasa sama pengurusannya tu. Sekolah akan jadi pengusi-pengusi tu lah. Misalnya BM sekolah A, sejarah sekolah B. Okey, saya nak tengok apa yang dibincangkan dalam mesyuarat. Antara yang perlu dibincangkan, dua perkara sangat perlu dibincangkan. Mesti ada, saya kata. Satu apa dia, tentang ni lah, tentang pencerapan. Ini berkaitan dengan apa? Tadilah prestasi pengajaran guru. Yang kedua dia, tentang pentaksiran bilik darjah. Perlu dibincangkan. Okey, jadi kita tengok ya. Kalau next turun nak pergi ke bawah lagi, pergi panitia pula. Satu sekolah tu mungkin ada 6 orang guru sejarahnya. Okey, tengok pattern panitia dia tu. Kita tengok mana kelemahan ni buat. Nak dapat ni macam mana? Ini yang kita kena analisis data ni. Ya, supaya kita tak tutup kedai pada 15 bulan 12, kita dah tutup kedai, kita tak nak macam tu. Ya. Okey. Maklumat data yang kita ada ni lah tuan-tuan ya. Dia ada data, ada data tentang kuantitatif, ada data tentang kualitatif. Kuantitatif ni bilangannya lah ya. Tentang kuantiti ya. Kualitatif ni okey ke tak okey kan? Trend ni kita nak tengok lah antara satu tempoh. Jurang ni kita nak tengok, misalnya kita nak tengok BM dalam sejarah. Nah, saya selalu sebut ni kalau sekolah menengah BM dengan sejarah, sebab challenge subjek ni sangat penting. Sebab subjek ini adalah syarat untuk mendapat sijil. Kadang-kadang BM dia cantik tau, dia dapat grade purata cadun, dia dapat cantik, dapat 3 misalnya kan. Tapi bila pergi sejarah, dia tak lepas. Dia sejarah tak lepas habis. Dia tak ada sijil. 6 tambah 5, 11 tahun sekolah, tak ada sijil je. Cuba bayangkan. Sekolah rendah 6 tahun, sekolah rendah 5 tahun. Tak lulus sejarah, tak ada sijil. Jadi yang ini saya akan tengok. Saya nak tengok antara jurang dua subjek ni. Ya, nak tengok pattern pula yang dua-dua gagal. Yang dua-dua gagal ni kita nak tengok juga. Okey, kemudian kita nak tengok kolerasi jugalah macam kita tadi. Tadi ya. Okey. Ini lah antara yang kita dapat bentang lah. Ini misalnya yang dibentangkan dalam standard 4. Kat sekolah dia ni ada baik dia berapa? Cemerlangnya ada berapa? 22%. Yeah. Sederhananya ada 2, baik dia 76. Dia ke leceng tu. Banyak-banyak macam tu lah kan. Okey. Ini yang kita kata tadi, penjajaran ni tadi tentuannya, saya dah itulah dah tunjukkan kan. Macam mana kalau kita nak bawa lah. Nak bawa. Mungkin cikgu boleh analisis kat sini dulu tau. Analisis kita tengok 1.1.5. Sebab ini adalah satu perkara yang sama. Sebab perkara yang keempat, standard 4 tu cikgu. Ya? Standard 4 ini adalah output sebenarnya. Dia boleh berfungsi sebagai output
dalam masa sama juga sebab input. Okey, macam mana kita katakan sebagai output? Sebab standard 4 ni berkaitan dengan pengajaran guru kan? Untuk pengajaran guru tu ada proses-proses yang kita dibuat dekat sekolah. Contohnya apa? Okey, peranan pertama dulu guru besar, pengetua. Dia menerajui aktiviti instruksional dalam pelaksanaan pencerapan. Okey, dalam cerap dah. Ya, pengetua guru besar kita tengok sini. Ini tugas siapa ni? Guru besar. Okey, kita tengok taking markah dekat berapa kat sini. Ya, okey, kemudian dia pergi pada siapa? Pergi pada 212 berkaitan dengan sumber manusia. Dalam pembangunan sumber manusia ini ada bercakap tentang berkaitan dengan tugas-tugas yang macam ni lah. Tugas-tugas profesional. Ini siapa dia? Okey, kita tengok. Curriculum. Kemudian turun lagi kan 3122 pergi pada siapa? Ini pada panitia. Dia dah makin kecil dah ni. Yang tadi makin besar, dia makin berfokus kat sini. Ya, itu yang kita cascading itu kan. Kualiti peningkatan pengajaran guru. Program peningkatan kualiti pengajaran guru. Kalau sini, dia letak markah di 95. Tapi akhirnya kita sepatutnya, kalau sini markah ni semua 95, 98, 100 kat sini. Tapi ending dia kat sini, kita nak tengok ni, apa hasil daripada pencerapan kita? Apa hasil kita? Hasilnya adalah daripada proses yang berlaku sebelum ini. Program apa yang kita buat untuk meningkatkan kualiti pengajaran guru kita? Sebab apa? Kemudian untuk program peningkatan kualiti pengajaran guru ni pula, kita nak buat program ni mesti ada justifikasi kan? Bukan kita buat sebab baik, sebab orang lain semua buat ni, kita kena buat lah. Sebab orang dulu kita buat, sekarang kita kena buat jugalah. No. Kita tengok. Jadi nak tengok tu macam mana? Datang daripada mana? Jadi salah satu daripada data yang kita ada ni lah. Ya, okey. Ini. Dan juga dia boleh input juga daripada sini juga nanti, kita boleh rancang balik program. Dia akan jadi input balik. Sebab kita tengok misalnya dalam banyak-banyak ni, daripada 4.1 sampai 4.6 tu, kat mana yang rendah? Ya, guru sebagai pendorong misalnya, okey kat situ rendah. Itu markahnya tinggi kat situ. Ya, dia punya apa tu? Dia punya wajaran markah dia tinggi kat situ, tapi markah dia rendah. Okey, jadi tahun depan kita akan fokus kepada guru sebagai pendorong. Di mikro, ya, secara mikro. Jadikan secara mikro. Jangan hari ni kita nak buat, saya tak suka macam tu juga ya, sebab dia tak fokus. Okey, besok kita akan adakan LDP, tajuk kita tentang PDP, wajaran guru. Nah, tapi kita tak pergi deep, kita sentuh sekali lalu je. Akhirnya, sama je apa yang berlaku sebelum ni. Ya. Kemudian kita gerakkan, ambil satu-satu. Yang dah okey tu tak payah, tak payah usik lagi. Guru sebagai perancang okey, tak payah lagi. Guru kita dah proper dah well lesson plan ni. Okay? Sekarang dalam online ada macam-macam kelas wujud. Yeah? Ni zaman orang nak buat ni, kan? Orang nak buat pahala banyak-banyak ni. Yeah? Jadi panjang-panjangkan ilmu ni macam ni. Jadi kita dapat maklumat yang macam tu. Yeah? Okey, ini antara contoh dia tadi. Tapi datangnya daripada SKPM dia tadi. Yeah? Ini datang daripada guru. Okey, ini contoh. Ini contoh yang kita tengok dalam dalam portal kita ya. Inilah dalam laporan itu. Saya pergi selalu sebab saya nak pergi pada analisis data ni tadi ya. Saya nak tunjuk. Sebab itu janji saya. Ini antara yang boleh kita bentang lah. Ini cikgu yang ni. Kalau kita tengok, saya nak fokus ni sekejap. Ini saya mungkin dah tunjuk lah tapi saya nak fokus sekali lagi. Ini yang kita nak tengok jurang ni. Kita nak tengok jurang. Apa jurangnya? Kalau kita tengok 3122 ni program peningkatan kualiti pengajaran guru kan? Kualiti pengajaran guru, dia dapat berapa? 98. Dia telah merancang program mengikut keperluan. Tapi nak tagging kita kata mengikut keperluan tu, macam mana kita tahu mengikut keperluan? Apa asas yang kita gunakan untuk mengatakan bahawa, okey, memang perlu kita adakan program ini? Apa buktinya? Yang ini kita panggil sebagai apa? Need analysis. Ni kita kata need analysis ni kan. Need analysis ni datang macam-macam je pun. Mungkin kita share Google Form, boleh kan, tak boleh. Tapi kalau kita tengok gunakan data yang hidup macam ni, dia lebih realistik. Ya, lebih realistik lagi data yang macam tu. So, kita gunakanlah data-data yang tu untuk jalan. Okey, kita tengok. Dia markah dia berapa? 98. Maksud 98 ni apa? Hampir perfect. Dia telah merancang, telah melaksanakan. Yang kurang sikit dia intervensi je. 3. Okey. Bila kurang intervensi, maksud melaksanakan, tidak berjayakah intervensi yang dia buat untuk menyokong kepada peningkatan. Sebab 14 lebih kurang ni, 14 lebih kurang ni, antara standard 3.1.2 ni, standard 4 ni, dia, apa tu, julatnya lebih kurang besar ni, lebih kurang 14% kan? 14%. Jadi, kena tengok balik,
yang itu kalau dia dijual besar, kita tengok isu dia. Kita tak salahkan kat sini, kita tak salahkan kat sini. Tapi kalau ini yang berlaku, dia bocor tengah jalan. Ya, tengah jalan dia bocor. Bila bocor kat sini, kita tengok apa isu kat sini. Ya, okay. Ini antara mungkin kita boleh tengok lah. Sama juga tuan-tuan, tak payah bawa banyak-banyak. Ya, tak payah banyak-banyak. Mungkin nak analisis ni dulu. Tapi pun okey juga, tak ada masalah. Ya. Okey, ini contoh-contoh lah. Ya. Ha, ini kalau tengok dalam kurikulum pula. Kurikulum lagi menarik sebab dia dah menunjukkan tentang kemenjadian kan, kita dah nampak kemenjadian. Okey, jadi itu proses tu kita dah ada terbitkan ni jugalah tu. Ya, jadi siapa yang saya kata tadi, cikgu-cikgu yang dah ada buku, yang dah order buku ni tapi belum dapat lagi. Tapi kalau semalam order, belumlah, mungkin hari ni baru jalan kan. Yang order yang terakhir tu hari ni sepatutnya dah dapat. Kalau dapat, maklumkan pada saya, mungkin dia ada miss kat mana-mana. Ya. Alright, saya nak pergi pada data. Okey, iklan. Dapatkan buku segera. Cantik sangat. Ay. Yang ni buku ni sebenarnya. Cantik bunda eh. Buku ni sebenarnya ada kawan-kawan komplain sebelum ni. Kata buku sebelum ni kecil. Dia bermain tadi. Tapi buku ni dia besar. Ya. Saya buat full color yang kat sini. Ya. Tapi ada yang tanya tadi tentang buku evidence ni. Tadi yang buku penulisan evidence. Cikgu boleh ambil kat sini lah. Cikgu boleh apa tu ambil maklumat ni. Dia ada boleh apa tu boleh QR code tu kat situ ataupun boleh WhatsApp aja kat saya, ya. Okey, saya nak pergi pada data. Saya tunjuk. Tuan-tuan yang kalau dah nak buat praktis pun boleh jugalah, ya. Tapi bila saya fikirkan nak buat praktis ni satu slot yang agak housekeeping ni, mungkin saya rasa saya fikir juga dalam 2-3 hari ni tu. Saya takut nanti dia banyak sangat lah kita nak pegang kan, takut kita tak fokus. Mungkinlah satu hari nanti bila dah habis semua ni, kita buat satu kelas balik-balik, kita cuba tengok data kita khas untuk itu aje. Sebab kita dah tak ada cerita evidence dah. Siapa cerita evidence masa tu, cerita cerita PPS masa tu, dia kena denda masa tu. Yeah. Hari tu nanti kita cerita macam mana kita nak proses data aje. Kalau setuju. Yeah. Tapi hari ni saya tunjuk sikit. Yeah, macam mana kita nak buat. Okey, hari ni kita nak tengok data. Okey, saya ada hantar pada cikgu data ni, ya. Yeah. Data yang ni pada cikgu, sorry saya akan terpaksa besarkan sikit tulisan. Gitu. Supaya nampak. Ini tak nampak. Okey, ini adalah yang kita ambil direct daripada portal. Ni saya ambil juga pukul 3 bagi tadi ni. Ya, yeah, saya nak tengok. Sekolah saya tak sebutlah nama je ni. Cikgu kalau tengok apa-apa data lah kan, saya dami kan. Dia nama ni je yang keluar ni, ya. Yeah. Nama ni je yang keluar. Dia tak ada nama lain. Nama ni je yang keluar. Okey. Ini adalah data yang ada pada kita. Yang ambil daripada mana? SKPMJ2. Apa ada cikgu? Ada nama guru. Apa optionnya? Ada tahapnya? Apa yang kita cerap? Nanti kita boleh keluarkan lah apa mata pelajaran yang dia cerap. Ya, apa bidangnya? Ya, apa bidang? Bidang ni saya masukkan kemudian. Saya add satu. Sebab data ni, kita kalau dalam istilah data ni cikgu, dia kita ada istilah apa, pembersihan data. Pembersihan data ni termasuklah mungkin kita nak tambah. Sebab apa saya masukkan bidang? Saya nak tengok pattern dalam bidang, mengikut bidang pula. Sekolah menengah lah ya, sebab dia ada banyak subjek kan, dia ada bidang tambah lagi. Yang lain-lain sama je. Sampai ke hujung. Ya, sampai pada taraf. Nah, cikgu dah ada data ni. Sorry cikgu, tadi kalau ada yang ruangan kosong tadi. Ni kan nombor 27 ni, cikgu tolong delete dulu. Yang ni kalau tak nanti dia tak boleh proses data ni. Ya? Nombor 29 tu kan, line 29. Cara nak delete dia, cikgu klik aja dekat sini. Dekat nombor 29 ni. Klik secara biasa. Ya, yang dah buka ya, cikgu dah buka kan. Ataupun saya bagi masa cikgu lah. Buka sekejap Excel ni. Ya? Sikit aja. Hari ni kita tak nak pergi banyak-banyak, tak nak pergi heavy. Tapi at least cikgu boleh ada gunakan ilmu nanti untuk yang lain. Ya? Okay, cikgu buka dulu ya. Buka Excel ni. Okey, bila dah buka nanti sekali saya ulang ya. Klik pada nombor 29 tepi ni, bukan tengah ni cikgu ya. Tepi sekali ni. Klik nombor 29 ni, klik sebelah kanan mouse kita. Tadi sebelah kiri kan, macam biasa. Klik sebelah kanan, cikgu tekan delete. Okey, dah. Dia dah padam. Okey, ya. Okey, ni data dah bersih.
kita mula. Okey. Terima kasih ya. Okey. Kita ambil yang simple aja dulu eh. Okey. Sekarang ni kita ada maklumat guru ni, nama guru, ada option. Kita nak tengok paling mudah sekali. Kita nak tengok data berkaitan dengan berapa orang yang baik, berapa orang yang cemerlang, berapa orang yang sederhana. Sekolah ni tak ada sederhana ni ya. Nanti kita nak tengok yang mudah-mudah aja dulu. Ya, saya bawa idea ni mudah-mudah. Okey. Cikgu balik pada ni ya. Okey. Kita akan menggunakan apa yang dipanggil sebagai pivot table. Kenapa kita nak gunakan pivot table? Kenapa nanti tanya kenapa boy yang mengada-ngada nak guna pivot table? Sebab saya menjangkakan bahawa kalau nak gunakan Excel biasa pun boleh. Ya, boleh. Tapi dalam pivot table ni dia ada satu kekuatan yang tak ada pada Excel. Dan pivot table ni pula dia memang dah ada dalam Excel. Kita tak payah nak download, tak payah nak install, tak payah nak beli, memang dah ada. Okey, bila dah ada kat situ, kita guna aje. Mungkin sebelum ni kita jarang-jarang guna, mungkin tak pernah guna. Tapi kelebihan saya tengok dia tak payah formula. Ya, tak payah. Kita tarik aje nanti apa yang kita nak. Kalau gunakan Excel memang dia powerful lah kan. Tapi kalau kita nak tengok contohlah, saya nak tengok guru, nama guru, guru yang mengajar sejarah tingkatan 4 yang kita nak tengok dia punya apa tu, dia punya tahap. 3 tu indikator dia. Ini variable dia kalau dalam apa dia panggil variable. 3 pun boleh ubah dia kan. Kalau 3 pun boleh ubah dia. Kalau dia guna Excel ni banyak ni guna formula tu, count if tu. Ya, sebab saya memang biasa juga buat software gunakan Excel. Ya, tapi saya jangkakan kita ni ambil mudah lah kan. Saya selalu cakap dengan pengetua, jangan kat sekolah ni bawa satu idea tu yang nampak dia on practice lah. Kadang-kadang dia nampak canggih je tu, tapi susah nak apply. Ya, misalnya kalau kita kata apa tu, kalau kita adalah macam-macam kan yang agak sophisticated tu kan, tapi dia susah. Saya nak satu sistem ni, satu cara ni supaya semua orang boleh guna. Tak kisahlah guru yang tak mahir komputer pun dia boleh guna. Sebab tu saya cuba cari kaedah yang sesuai. Okey, balik pada sini ya. Okey, ini kita panggil sebagai apa ni tuan, cikgu ya? Kita panggil sebagai raw data kita lah. Maklumat raw ni datang daripada mana? Daripada portal. Siapa yang isi portal? Sekolah yang isi. Jadi saya kat PPD saya akan proses ni. Jadi kalau saya kat PPD, dalam PPD tapi ni kalau ada 1,500 orang guru, adalah 1,500 orang guru ni. Tapi kat sini nanti adalah ruangan nama sekolah. Saya boleh pilih je sekolah mana yang saya nak. Ada jenis sekolah, ada pula apa tu nama sekolah. Saya nak ambil sekolah menengah je, dia akan proses sekolah menengah tanpa perlu kita masukkan formula. Okey, baik, balik sini ya. Baik, bila kita nak gunakan data ni, kita nak proses sikit data ni. Pertama cikgu yang dah buka tu, kita nak jadikan dia dalam data table. Ingat ya, data table. Sebab apa data table? Kita nak jadikan dia database. Dalam buku tu ada terangkan. Dia database kat sini. Bila database kat sini, dia kena ada buat database. Okey, dia sama aja. File ni dia tak ubah apa pun. Kita cuma akan tagging. Jarang ada bawa. Jarang ibu. Wah, mama ada. Jarang amat tak bawa. Mata bawa. Minta tolong cikgu siapa yang buka mic tu. Minta ya. Puan Siti Ruhaida, tolong tutup mic Puan Siti Ruhaida. Air fresh orange dengan termikai aja. Terima kasih. Haus pula saya dengar ni. Okey, apa tadi? Okey, kita nak jadikan dia dalam apa ya? Dalam bentuk file data, ya. Yeah? Ini file biasa lagi ni. File biasa lagi. Nak jadikan file data mudah aje, ya. Yeah? Apa buktinya nanti kalau dia data? Bila dia jadi file data, kat tepi nanti cikgu kan, kat sini, dia ada pull down menu. Pull down menu tu macam mana? Macam ada anak panah ke bawah. Kat sudut-sudut ni. Setiap kolom ni kan, dia ada anak panah ke bawah. Contoh saya buat dulu ya. Nampak kan? Ni anak panah. Ni jadi, dah jadi lah ni. Sekejap aja kalau nak jadikan. Bila wujud yang macam ni tadi, maknanya bila saya tengok je, okey dah boleh, dah proses dah ni. Dah mudah dah. Yeah? Okey, balik pada sini. Okey, nak jadikan data table senang je cikgu. Cikgu kliklah kat mana-mana selagi dalam log kita, dalam dia punya area ni.
nak klik dekat sini ke, dekat sini ke, dekat fizik ke, dekat sains ke, dekat diet, dahlia ke, dekat tingkatan satu ke, dekat sains ni ke, terserah pada cikgu. Okey, saya ambil satu lah, saya klik pada sini, bahasa. Cikgu letakkan mana. Dah? Cikgu tekas control T. T eh, T. Table, control T. Bila tekan control T, dia akan keluar create table tu, dipanggil dalam buku tu kita panggil apa dia? Pull down menu. Pop-up, dipanggil separuh tu dipanggil pop-up menu lah. Ya? Pop-up menu, dia keluar sekejap. Bila keluar pop-up menu ni, cikgu tekan OK je. Tak payah banyak-banyak tanya. Dah, tekan OK. Nampak? Dia dah wujud. Nampak? Dia dah warnakan apa tu? Dia dah bezakan warna ni kan? Bezakan apa tu? Untuk senang kita baca. Kalau dia sama putih je, susah nak baca. Ni nampak, dia ikut line. Okay? Alright. Boleh setakat ni? Cikgu tak boleh beritahu ya? Sekitar hari ni ambil simple je. Ambil simple je dulu. Supaya nanti at least cikgu dapat bentangkan apa yang cikgu nak. Ya? Sudah ya? Okey. Dah ada ni dah okey dah. Dah siap dah dan kita dah dapat ubah dia jadi data table. Ya? Nak tukar warna boleh lah tukar kat sini. Pilih lah. Ikut suka hati lah. Nak pilih apa? Kat sini. Jangan dalam mesyuarat bentangkan crop aja daripada portal tu kan. Crop kan daripada portal tu bentang dalam mesyuarat. Ini adalah markah pencerapan kita. Itu bukan analisis, itu rekod. Yeah? Jangan salah tafsir antara analisis dengan rekod. Rekod ni apa yang kita masuk dalam sistem tapi tak analisis lagi. Kita dia tak katakan lagi berapa orang baik, berapa orang sederhana, berapa orang lemah. Dia tak nyatakan lagi apa mata pelajaran yang dicerap. Dia tunjuk macam ni aja. Nothing, tak ada makna. Saya kalau mesyuarat, kalau bentang macam tu, saya tak berminat untuk dengar. Ya? Kita kena buat rumusan. Ya? Simplifikan. Okey, bila dah siap ni, kita nak buat pivot. Ya, pivot. Jadi, ya? Nak gunakan nak buat pivot ni, kalau kita tengok, okey, cuba kita tengok ke atas ni. Ya? Ke atas ni, cuba tengok perkataan insert. Kalau dalam buku ni boleh tengok juga dalam buku panduan tu ya. Tapi saya rasa tak apa. Nanti boleh cikgu tengok buku ni kemudian. Saya nak terangkan dulu. Nampak nanti ada buku tu senang rujuk. Okey ya. Nampak perkataan insert. Ya? Layout. Dekat ribbon. Ya, saya cikgu. Okey, dekat ribbon ni kan. Ya, saya cikgu. Okey, saya nak tanya. Boleh tak ulang sekali lagi yang tadi tu yang data yang jadikan apa? Dia dalam bentuk apa? Yang daripada mula. Ya, betul. Dia macam ni kan? Cikgu dapat macam ni kan? Betul kan? Okey. Betul. Okay, alright. Senang je. Cikgu letak je kat mana-mana. Tak apalah kita buat sama-sama. Cikgu letak je kat fizik. Tapi bukan maknanya letak kat fizik. Kat mana-mana pun boleh. Tapi supaya nampak okay. Senang. Letak kat fizik. Cikgu tekan control. Control. Tekan okay. T. T table. Jangan lepas control. Tekan T. Dah? Lepas tu cikgu tekan OK. Okay. Dia tukar-tukar. Okay. Jadi, okay. Jadi tak cikgu? Cikgu siapa ya? Cikgu Nuraini. Cikgu Nuraini. Boleh cikgu Nuraini ya? Okay, boleh, boleh. Okay, terima kasih. Okay, lepas dah siap ni, kita nak proses dah. Langkah dia 3-4 langkah je cikgu. Nampak macam canggih dah. Bila orang tengok kan, bila kita tengok, boleh bentang sekali bentuk graf. Tapi senang je. Kan tak payah kita nak ingat formula banyak pun. Okey dah kan. Okey dah pergi kat sini. Kita nak, ini kita nak jadikan dia, tujuan dia apa ni? Tujuan dia supaya kita nak jadikan dia dalam bentuk file data. Yang tadi tak. Yang tadi dalam Excel biasa. Ada soalan tanya. Dia kata boleh tak kita tak payah control T ni, kita terus jadi pivot. Boleh cikgu. Tapi nanti susahkan cikgu. Sebab bila cikgu nak ubah maklumat lain, nak lain, dia tak boleh buat. Dia tak boleh nak refresh nanti. Kepaksa pergi depan balik, buat sekali lagi kan susah. Terus siap-siapkan dengan data table. Yeah? Okay. Next ya, kita nak buat pivot. Okey, pada pivot ni cikgu pergi pada insert. Jumpa ya, insert. Jumpa di sebelah layout kan. Mula-mula kita ada file. Lepas file ada home, ada insert. Cikgu save dulu ya. Yang cikgu buat tu tadi save dulu.
Nampak pivot ni, sorry, insert ni. Nampak ya, saya tunjukkan ni kan. Okay, lepas tu cikgu klik pada pivot table. Dia keluar satu lagi pop-up menu. Dia tanya kita je ni. Tapi tak payah banyak soalan, tak payah jawab. Sebab dia dah tolong jawab untuk kita. Tak kisahlah cikgu, mungkin di sini ada table 3, table 2, table 1. Tak apa, tak kisah. Yeah? Okay, tak apa, abaikan ni. Yang kita nak tengok kat sini je. Sebab ni ada maksud. Dia kata yang cikgu nak proses data sekejap lagi nanti. Data yang kat ni nak dapat rumusan ni. Rumusan dia ni, dia kata choose where you want the pivot table report displayed. Nak letak kat mana? Kalau kita kata existing worksheet, nanti dia akan tanya, dia akan existing worksheet, dia akan buat kat ujung ni lah. Kalau kita tanda ujung, tapi semak lah. Standardize kan, cikgu guna new worksheet. Jangan guna existing. Ada hasil dia tak? Ada, tapi kita pening nak tengok. Yeah? Okay, jadikan dia mudah, menarik. Presentation ni penting cikgu, ya. Yeah? Penting, sebab kita kan bila tengok orang present tu simple, senang faham, kita rasa tertarik kan. Cuba kalau tengok semuanya dah penuh dalam slide tu, semua penuh je, tapi kita tak dapat nak pick up sebenarnya apa nak buat. Yeah? Saya pun sama juga, saya tak sukalah kalau dalam orang present kan, macam mana dalam kertas A4 tu, macam tu lah dekat slide. Lepas dia dibaca satu-satu, saya kata baik, tak payahlah, baik edar je kertas tu kan. Sebab PowerPoint ni kita nak point aje. Itu dia berkata PowerPoint, kita ambil fine form je. Yang penting proses elaborate tu, yeah? Proses penyampaian dia tu. Okay, balik pada sini. Cikgu pergi workshop eh. Lepas tu tekan ok je. Tak payah pilih lain-lain. Nak tandakan sini boleh tak? Boleh. Tapi kalau sini yang version 2010 dia tak ada. Tak apa. Yeah? Kalau ada boleh tanda, nak tanda boleh, tak tanda pun boleh. Saya tandalah kat sini. Lepas tu tekan ok. Okay. Bila tekan OK, nanti kalau dalam buku tu, nanti cikgu boleh tengok, dia nampak ni dalam buku tu ni ada banyak contoh dia tunjukkan macam mana graph tu buat, ya. Jadi cikgu boleh rujuk buku tu dia nanti, ya. Okay, dalam ni cikgu tengok ni, ni dia panggil fill ni. Fill, mana datang fill ni? Fill ni cikgu, ni tajuk-tajuk dia lah. Cikgu nampak tak yang ni tadi kan, yang atas ni kan, bilangan, nama, option, kelas, apa yang kita buat, dia muncul dekat mana. Dan cikgu tengok, dia akan muncul satu sheet baru secara auto, cikgu kan. Ini yang kita buat ni tadi. Dia keluar. Keluar. Alright, dah kan. Sekarang cikgu nak tengok apa. Cara dia tak payah formula, tarik aja. Yang ini ada 4 sektor ni. Empat sektor ni saya terangkan sikit dulu cikgu. Ni filter. Filter ni tujuan ni tapis. Macam kita minum kat rumah lah cikgu tu idea tadi. Buat kopi ke? Air buah ke? Kopi? Tadi air temikai tadi kan? Air temikai dah blend, nak tapis dulu. Sama lah ni. Dia tapis dulu, filter dulu. Nak ambil dia punya jus saja. Okay. Filter ni. Mungkin kita tak nak ambil option ni, kita bawa sini, kita tak nak ambil semua option. Kita nak pilih je option. Okay, option apa kita nak ambil? Okay, saya katakan saya nak ambil option tertentu je. Option bahasa Arab je kat sekolah ni. Atau bahasa Cina je kat sekolah. Atau bahasa Inggeris je kat sekolah. Saya boleh pilih nanti. Bahasa Inggeris je. Kalau pilih nanti, inilah guru yang option bahasa Inggeris. Kalau nak tengok pula, saya terus tunjuk demo dulu cikgu eh. Saya nak tengok pula apa pencapaiannya. Tahapnya, tarafnya. Kita bawa kat sini, taraf. Nampak kat sini pun boleh. Ya, tapi yang tenang mudah kat sini. Sini bilangan je dulu. Tapi taraf dia bawa kat sini. Nampak. Tapi nanti kita boleh ubahlah design dia tu, ya. Saya tunjuk juga eh cikgu eh, dia punya apa tu? Dia punya tu. Dia punya contoh apa nak buat. Nampak ni. Cemerlang. Baik. Ni contoh. Ini kita tengok. Lepas ni tak tukar pula, tiba-tiba sains matematik pula nak tengok subjek lain. Ini yang saya kata, kita tak payah buat yang lain, cikgu pilih je. Okey, sekarang nak pilih subjek apa pula? Saya nak pilih pendidikan Islam pula, nak tengok apa pattern, siapa yang mengajar pendidikan Islam. Klik je kat sini, tukar pendidikan Islam, tukar nama pendidikan Islam. Seorang je cikgu pendidikan Islam. Contoh, ya? Yeah? Okey, saya demo je dulu tu, boleh kita buat sama-sama. Okey, ini data tadi. Kita sekarang ni nak cikgu, kita nak tengok satu contoh assignment kita sekarang ni. Kita nak tengok
pencerapan mengikut mata pelajaran? Berapa kali? Kita nak tengok matematik tu berapa kali dicerap daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Kita nak tengok sains tu berapa dicerap tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Nah, kita boleh guna macam ni. Okey, sama-sama ya. Mula-mula kita ambil mata pelajaran dicerap. Ya, mata pelajaran dicerap. Cikgu bawa je kat roll. Kat roll. Roll ni maksud dia cikgu, dia roll macam ni. Macam ni ya. Horizontal lah macam ni. Vertical, sorry, vertical macam ni. Filter tadi tak paste, row ni kat sini. Yang ni pula bagi value. Cikgu tengok ya, kalau mata pelajaran ni saya bawa dia dekat sini, dia taknya mata pelajaran je. Dia nyatakan je ada 50 pelajaran dia cerap. Nampak? Walaupun mata pelajaran kan, tapi kalau bawa kat sini dia akan nyatakan apakah mata pelajaran yang dicerap. Nampak cikgu kan? Assignment kita apa kata tadi? Kita kata kita nak tengok berapa kali mata pelajaran sebut dicerap. Okey, kita ambil sekali lagi mata pelajaran. Yang ini menyatakan tentang mata pelajaran kan? Yang ini pula value. Value ni nilai. Number, number. Berapa kali dicerap? Cikgu bawa je kat sini. Nampak? Ha, inilah kan mata pelajaran dicerap. Tarik je bawa kat sini je. Kalau tak suka kan, hantar balik rumah mak dia balik. Ha, kalau kita nak ambil, ambil bawa dia ke sini balik. YM, minta maaf nak tanya, main tarik je, tarik je masuk. Haa, tarik je. Haa, canggih lah. Haa, tarik je kat sini, senang kan kat sini. Tak payah formula cikgu kan. Cikgu boleh kalau rujuk dalam buku yang kita ditunjuk tadi tu, dalam tu ada banyak contoh yang kita tunjuk. Ya, okey. Jadi kita tahu dah. Haa, ini mata pelajaran cikgu. Katalah siapa ni, sekejap. Okeylah, katalah Cikgu Nur Baizura ni kan, dia ketua bidang sains matematik. Ini banyak ni dia tak nak tengok. Dalam mesyuarat panitia dia, dia nak dalam dia dalam bidang dia nak tengok subjek yang bawah Cikgu Nur Baizura aje. Dia tak nak tengok yang lain. Ha, ini kita boleh proses lagi. Ya, ini satu tadi ya, kita boleh bawa kat sini. Jangan risau kalau salah. Hantar aje. Nak ambil je balik. Ha, tak kisah. Ya. Ha, ini kita proses data ni. Kalau proses nak proseskan apa, menguruskan orang susah sikit kan. Ni proses datanya. Ya. Okey. Okey, kita nak tengok contoh Cikgu Nur Baizura tadi, dia nak tengok apa dia? Dia nak tengok bidang dia aje. Dia tak nak tengok bidang lain lah sebab dia mesyuarat bidang dia nak bentangkan. Okey, apa nak buat? Kita pergi kat mana? Kita panggil pada bidang kan? Kita bidang kan? Ha, bidang. Tapi bidang ni kan ada banyak. Ada 4 bidang. Ha, ini yang kita kata kita kena proses dia tu. Kita kena filterkan dia. Tapis dia. Ha, bawa ke tapak penapis ni. Ha, macam penapis buah ni. Ya. Yeah. Ambil bidang ni, bawa kat sini, kat filter. Boleh? Boleh cikgu eh? Ha, tapi dia belum lagi tapis ni. Kita tak kata kita nak tapis apa lagi. Kita cuma dah kata tolong tapis. Lepas tu kita bila dah buat macam ni, dah masuk kat sini, cikgu nak tapis tu, cikgu pergi balik dekat ruangan ni. Yang ni nampak ni kan, saya tunjukkan ni, yang cursor ni. Ujung ni ada pudang menu ni kan, cikgu klik kat situ. Cikgu klik kat sini. Bila klik kat sini, bila klik je kat sini, dia keluar satu pudang menu lagi, dia ada all. Klik je pada all ni, dia tunjukkanlah semua mata pelajaran. Tapi dia, semua bidang. Tapi cikgu nak ambil apa tadi? Cikgu katalah Cikgu Baizura tadi sains matematik kan? Cikgu klik aja kat sini. Inilah dia keluar dah sains matematik saja. Ha, kan? Tak ada formula kan? Ini. Yang paling banyak dicerap apa? Matematik. Matematik tambah sekali. Sains ada 4 kali. Lepas tu ikut suka hati cikgu nak pilih apa. Cikgu nak tengok apa. Cikgu boleh manipulate ni. Sebab dia tak payah formula. Nak tukarlah subjek lain. Tukar subjek lain tu lah. Tak nak ni, okey. Dia pergi pula bahasa. Nak pergilah subjek lain. Saya pula sekarang ni dalam bidang kemanusiaan. Pergilah pada kemanusiaan. Kliklah pada kemanusiaan. Ini mata pelajaran dia cerap. Kalau cikgu nak tengok pula siapa cikgu yang mengajar, cikgu ambil tarik je bawah-bawah ni. Keluar nama cikgu dia. Ni keluar nama cikgu dia. Yang ni.
Tapi kalau macam ni cikgu keluarkan dia sebab apa cikgu? Saya terangkan sikit. Sebab dia ada subtotal. Total ni kan? Total ni. Semua ada total. Kita tak nak total ni sebab bila dia kira tu dia akan masuk ke secara auto. Tapi kita boleh buang. Jangan cikgu klik pula sini nak buang. Ya? Cara nak buang dia tu cikgu pergi pada design. Ya, cikgu pergi pada design. Klik ni ya. Analyze ada, design pun ada kan? Cikgu pergi pada design. Cikgu klik pada subtotal ni. Cikgu tulis, klik pada do not show. Cikgu pergi pada grand total ni, off. Dia keluarlah ni. Ni. Mata pelajaran-mata pelajaran bawah teknik, sorry, ruang bidang kemanusiaan. Cikgu nak tengok pula apa taraf dia tu, boleh. Cikgu ambil taraf je, bawa je kat sini. Dia baik semula. Keluar terus cikgu. Jadi kita fokus mesyuarat kita kat sini aja. Jangan usik rumah orang lain. Sebab kita bidang kita ialah bidang. Minta maaf YM. YM boleh tolong ulang balik tak yang nak pilih bidang tu dekat all yang atas tu kan? Alright, alright. Sekejap. Ulang balik. Yang kat sini cikgu ya? Cikgu bagi surat yang sini ya? Ya, kat situ. Okay. Ulang balik tak tertinggal. Okay, cikgu pergi dekat sini. Nampak sebelah all ni nampak anak panah ni? Nampak tak udang menu ni? Ada tak cikgu? Ada tulis all lepas tu. Okay, lepas tu cikgu klik pada all. Ni kan, sebab sekarang ni dia senaraikan semua ni. Kita klik je pada all, dia tunjuk semua. Klik sekali lagi, dia hilang. Ada kan? Klik pada all, nanti keluar bahasa kemanusiaan semua tu. Dia keluar subjek-subjek ni. Sekejap. Saya tadi tak keluar. Cikgu klik all. Okey, cikgu pilih. Cikgu bidang apa? Katalah cikgu sains matematik kan? Cikgu kerja klik je. Bahasa lah, bahasa. Okey, cikgu pergi bahasa. Klik je pada bahasa. Lepas tu okey. Tadi keluarlah bahasa. Boleh cikgu? Boleh kan? Ini mata pelajaran dicerap. Kalau kita nak tengok pula tendensi atau kecenderungan yang lain-lain, kita boleh tengok apa. Okey, katalah cikgu nak tengok kat sini pula, cikgu Baizura nak tengok dia punya standard 4.6.1 pun boleh. Berapa skor dia nanti? Ya, 4.6.1. Kita boleh letak kat sini. Okey, ni. Nampak keluar dia ni, 4.6.1. Ini tapi ini dalam bentuk average lah. Tapi kalau nak tengok by teachers nanti kan, by cikgu nanti, cikgu boleh ambil nama cikgu dia pula, boleh masukkan kat bawah dia ni. Dia keluar. Yang nampak. Ni markah-markah. Ni ikut cikgu dia ni. 4.61 ni berapa dia punya ikut cikgu dia tu. Ya? Itu contohnya lah. Okey. Saya balik pada sini tadi ya. Mata pelajaran dicerap. Saya pergi yang mata pelajaran dicerap. Okey. Kat sini, kita boleh tengok juga dalam mata pelajaran ni, sebab data ni kalau dalam raw dia tu kan, dalam sistem tu, dia bercampur aduk cikgu kan. Dia tak ikut bidang. Tapi sekarang ni kita nak tengok kat mana dalam bidang bahasa ni, cikgu Nur Baizura ni dia nak tengok kat mana kat sekolah dia ni dalam 66 tu, daripada guru sebagai perancang tu sampai kepada murid sebagai pembelajar aktif, kat mana yang dia tengok ada isu lah. Ya, dia tengok isu dia apa, tengok pencapaian dia rendah. Ini yang kita kata, kita buat program tadi berdasarkan kepada apa dia? Kita ada need analysis. Mana datang need analysis? Need analysis ni, bila kita tengok pada pencerapan, kita ada isu skor dekat antara 6-6 tu kat sini yang rendah. Sebab kalau kita nak baca portal tu tak boleh, semak kepala kita. Tambah cikgu Baizura, kat sekolah cikgu ada berapa orang cikgu? Ada berapa orang jumlah cikgu? Kalau katakan dia sampai dia 200, ada sekolah sampai 200 orang kan, tak payah 200 dah, 50 pun cukup. Kita dah tak boleh, dah susah kita nak analisis dah. Maaf, YM boleh tak nak bertanya? Mungkin saya tertinggal dari awal, tapi macam mana nak ambil data ni dari portal tu untuk masukkan SS sebelum saya nak proses macam ni? Dari portal tu sendiri, mungkin saya tertinggal, maaf. Tak ada, saya tak terangkan tadi sebab saya ingat yang tu dulu kita dah ada terangkan. Macam mana eh? Okey, daripada portal cikgu, dia kita boleh copy je. Saya tak berdapat nak tunjukkan tu cikgu dalam ni ya, sebab saya kalau tunjukkan situ dia akan keluar dan nama real cikgu dia tu nanti.
Ya, sebab itu bagi saya dia tak confidential. Tapi kita akan copy daripada portal tu, kita akan paste pada Excel. Tapi kita kena buat pembersihan sikit lah. Pembersihan. Cara pembersihan dia tu, kalau cikgu rujuk dalam buku yang analisis tadi, dia ada cara macam mana nak bersihkan data tu. Sebab dalam portal tu dia ada fasa 1, fasa 2, fasa 3 kan. Walaupun kita tak isi, tapi nanti kalau kita tak bersihkan, dia terganggu. Ya, dia terganggu. Saya boleh terangkan tu, tapi dalam online ni saya tak boleh nak terangkan cikgu sebab dia data tu data sulit. Ya, confidential tu. Tapi kalau bersemuka ataupun kalau dia semuka, saya boleh terus tunjukkan yang itu je. Ya. Mudah sebenarnya. Dia ada step dia pula. Kalau kita tengok semakkan, kita kena ada trick dia yang kita boleh cepat analisis data tu. Ya, tapi data ni datang daripada mana? Daripada portal. Ya. Mungkin cikgu boleh rujuk buku itulah, buku analisis data dalam tu ada terangkan macam mana kita nak proses yang daripada portal tu tadi nak jadikan dalam bentuk yang macam ni. Ya. Okay, Cikgu Silawati ya. Cikgu Silawati daripada sekolah mana cikgu? SMK Bangsa. Oh, SMK Bangsa. Okey. Tak apa cikgu, kalau nak apa nanti cikgu PM saya, saya boleh komunikasi kat situ. Saya kita boleh boleh ni saya boleh cuba terangkanlah kat cikgu ya. Okey, terima kasih. Okey, cikgu. Okey. Ini adalah mata pelajaran yang diterapkan. Kita tak nak ni. Okey, kita nak data lainlah pula katakan. Pilih saja cikgu nak. Kita nak apa sekarang ni? Kita nak tengok dalam bidang ni, saya nak tengok dalam bidang lah, saya nak tengok by bidang. Saya suka buat bidang sebab bidang ni tengah-tengah middle kan. Ini bidang. Kita nak tengok dia punya markah untuk count untuk bidang. Okay, saya nak tengok okay, bidang. Ni bidang ya. Saya nak tengok markah untuk satu-satu lah. Daripada 4.1 ni sampailah kepada ataupun saya nak tengok jumlah skor. Ha, cikgu nampak skor ni kan? Ha, nampak skor ni. Ini ke skor untuk bidang. Keseluruhan. Tapi cikgu cuba tengok. Markah dia kenapa jadi 963? Tak sampai pun kan kat sini? 1285. Ha, ni salah komputer ke ni? Bukan cikgu. Sebab ini adalah sum. Sum maksud dia jumlah kan? Maknanya kat sini tadi, cikgu bahasa ni tadi ada ramai kan? Ada banyak kan? Nama dia tu kalau kita tengok ada banyak kan? Sebab tu dia campur-campur-campur. Di kat sini. Tarik je nampak kan markah dia berapa. Cikgu yang ada keluarkan bahasa cikgu Nizam dia berapa, cikgu Aiman berapa, cikgu Amirul berapa, cikgu Syafiq berapa, dia keluar kat sini. Cikgu godek je lah. Ya? Sorry, perkataan godek. Ya? Letak je, dia akan keluar nanti masa macam ni. Kalau kita nak dapat average kat sini, cikgu boleh nanti boleh tukarkan jadi value setting dia tu. Cikgu jadikan dia average. Jadi dia akan kira average lah. Nanti kat sini dia kira average lah. Jadi maksudnya total ni untuk bahasa dia apa? 87. Dia tak total lah. Dia akan jadi average. Dia akan jadi average. Jadi kita tahu dalam pencerapan, pengetua, guru besar, ketua bidang dan sebagainya, kita tahu dalam banyak-banyak bidang ni, kita tengok average pencerapan bagi markah bahasa ialah 87. Average untuk apa ni untuk kemanusiaan 85, untuk teknik bagusnya 84. Yang ini adalah 85. Contoh yang kita boleh analisis, ya. Yeah? Okey, itu contoh sikit cikgu. Tapi kalau cikgu saya bagi ni sebab apa ni? Sebab basic dia kat sini, tapi untuk advance ni cikgu boleh tengok nanti dalam buku yang tu sebab dalam tu ada banyak cara macam mana kita nak buat sampai keluarkan graf nanti, ya. Yeah? Hari ni bukan saya tak boleh buat cikgu sebab saya tak nak terlalu banyak nanti kita overload nanti. Saya tak ada masalah kalau cikgu setuju nanti agak-agak dari dah kita dah tutup nanti kita buat satu sesi lagi kita khas untuk fokus data supaya dalam mesyuarat nak buka sekolah cikgu boleh act sikit lah dekat orang. Cikgu tunjuk okey ini adalah tak nak tunjuk markah pun tak apa jangan tunjuk markah. Kita nak tunjuk bentuk-bentuk yang umum aja. Ini adalah tentang markah untuk bidang bahasa, skor untuk bidang bahasa. Tak nak ni nama, buang je nama. Keluar je bahasa-bahasa ni. Kan, ni dah average dah. Nah, daripada sini pula kita boleh buat apa cikgu? Kita boleh buat analisis kita, kita boleh buat apa? Okey, kita boleh buat ni ha. Kita boleh buat graf sekali. Bawa dalam point, boleh siap tunjuk lagi kat sini. Pindah dalam PowerPoint, nak pindah pula bidang. Tak payah tukar formula, ambil je satu bidang kemanusiaan, bahasa macam cikgu apa tadi kata, okey ni keluar lah kemanusiaan. Ya, yeah? Okay. Sorry, dia akan keluar yang macam tu. Cikgu ya, okey.
Okey cikgu ya. Okey. Okey, saya rasa untuk hari ini saya bagi bawa idea ni, boleh rujuk dalam buku tu ataupun nanti kita insya-Allah kalau ada keperluan nanti beritahu aje. Kita mungkin saya cuba arrangekan khas untuk itu, tapi this is the last saya cerita tentang evidence. It is the last saya cerita tentang PPS. Ya, sebab kita dah banyak sesi cakap tentang ni move. Tapi kalau ada pertanyaan, cikgu rasa mungkin rasa macam confused, tak apa cikgu boleh masuk dalam grup pun tak apa, ataupun personal kat saya pun tak apa. Mungkin kita rasa confused lagi. Mungkin ia faham. Ada yang baru, cikgu-cikgu baru kan? Tak apa. Biasa kat saya. Tapi kelas saya tak akan buat tajuk yang berkaitan dengan tu je. Ya. Yeah?